Selamat pagi, salam sejahtera. Selamat. Guys, tadi punya intro terkaitan dengan apa kita masak hari ini, guys. Hari ini kita ada masak. Pop sweet and sour versi Bigton, kan? Okay, guys. Selalu masak kicap lah, sup lah. Hari ini kita try yang lain daripada yang lain. Hari ini kita try masak sweet and sour. Okay, bahan-bahan kita. Daun bawang. Okay, daun bawang. Tomato. Biasa kalau orang buat sweet and sour, dia orang pakai lada benggala, cili benggala tu yang besar tu kan. Yang ada color hijau, yang ada color merah kan. Tapi cili tu mahal sekali. Tapi hari ni kita pergi yang murah-murah sikit. Yang ni serumpun pun baru RM2,700, guys. Tomato 2 biji, tomato ni mahal lah. Aku tak tahu lah berapa sekilo dijual. Ni 2 biji RM2. Okay, tanpa melengahkan masa, jom kita prepare barang-barang untuk kita masak. Okay, guys, sudah siap. Tepungnya bahan-bahan semua sudah siap. Nampak? Kita ada daun bawang, kita ada tomato, kita ada bawang besar, bawang putih, kita ada daging. Apa lagi? Tak masalah. Alright, guys, sebelum kita masak, kita akan goreng dahulu daging ni. Menggoreng dulu daging. Letak dulu dia punya pewarna sikit kan, tepung jagung sikit. Lepas tu kita letak tepung ketaki sikit. Okay, jangan lupa letak telur. Baru kita gaul-gaulkan macam ni, guys. Lepas itu jadikan satu pinggan kosong. Kita letakkan tepung kita. Bukan tepung kita, guys, tepung ketaki. Daging ini kita akan campur dalam tepung, okay? Okay, baru kita akan goreng dia, guys. Guys, dah boleh angkat. Potongan saya ni agak besar sikit, guys. Okay, kita dah siap menggoreng. Lepas ini kita akan masak kuah dia dengan aksesori-aksesori dia ni, guys. Alright, jom, let's go. Okay, kita kembali ke udara. Kita masukkan bawang putih, tumis. Dan kita masukkan. Lepas tu di dalam mangkuk ni kan, dia ada sos cili, sos tomato, itu je lah. Tuang sini. Yes. Okay, dia dah mendidih. Nampak? Dah pekat sikit. Rasa belum taruh lagi, guys. Yes. Okay, kita boleh masukkan daging kita. Kita gaul-gaulkan. Nampak tak, guys? Itu kita boleh masukkan bahan-bahan kita tadi, aksesori tadi. Kita masuk hantam satu kali. Walau jangan lupa, guys. Macam daun bawang, tomato. Yang ni kita tak payah masak lama sangat. Sebab dia veggie. Sebiar dia macam dia ala-ala fresh gitu. Kat sini kita ada serbuk jagung. Tepung jagung kita taruh sikit. Bagi dia pekat sikit. Kacau. Dia dah mesti lagi ni, guys.
Det er det rareste, der sker. Marvelous. Siap. Kita akan letakkan ke dekat pinggan. Pak, siaplah. Kita punya pork sweet and sour. Daging babi masam manis. Alright. Sebelum tu, kita nak test. I tell you, this is the one. Very nice, amigo, primo. Okay. Nama pun dah sweet sour. Ada masam, ada manis. Sekejap kita campur. Halo. Sos. Jadi kalau yang macam kat restoran kan, dia pakai cili besar. Tuh. Kamu set cili kalau. Oh, yang cili tu masak ayam masak pizza mereka. Bukan cili nak. Cili besar. Cik kalau merah, kuning, hijau. Ya. Tapi yang tu kan mahal. Kalau nak bagi dia nampak warna-warni. Tak sayur. Ni lah daun bawang. Daun bawang kan kalau hijau kan. Lepas itu bawang ada macam ada merah-merah sikit. Lepas itu tomato ada oranye-oranye sikit. Tu yang buat dia. Babi tak ada isik babi tu. Babi tak ada isik. Isik lah. Rasa dia memang macamnya. Bisa dah siap ya? Kan bakal macam lembut-lembut. Untuk yang lihat-lihatnya yang kulit. Kalau aku suka daun bawang ni. Daun bawang sedap. Lepas tu bawang. Cangkok manis lagi. Bawang besar kan? Cangkok manis lagi ya. Saya bawang. Ini juga saya bawang. Bawang, banyak bawang merah, bawang putih. Saya bawang. Lagi-lagi kalau makan dengan nasi panas-panasnya. Sedap. Tapi kalau boleh pakai ayam. Sebab ni nan halal. Kalau nak bersih halal, ayam tu, paha dia dengan kaki dia tu kan, ataupun isi, korang buat macam tadi lah. Cuma tukar daging ni ke ayam. Sapi boleh, tapi jarang orang pakai sapi. Ikan, isi ikan tu kan, fish fillet tu kan. Boleh. Korang pakai tu. Nak pakai endang tu. Proses dia sama je. Sebelum goreng tu, kalau telur, tepung kutaki, tepung jagung, gaul-gaul. Lepas tu sebelum goreng, salut lagi dengan tepung kutaki. Kan, tepung kutaki. Lepas tu baru goreng. Goreng tu macam jangan bagi terlalu keras.
jangan bagi terlalu tak masak. Oke lah kan, terus ya. Jangan lupa macam biasa. Let's check out the subscribe. Victor Life. Eh. Pesannya. Jangan lupa kita letak gambar ke sini. Like, comment, and share, and subscribe. Oke, okay, bye-bye.